kita kena seimbangkan di antara hak pribadi individu dan juga pencegahan kepada maksiat. Kalau kita tengok dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh cegah maksiat. Tapi maksiat yang Nabi sebutkan tu Nabi kata man ra'a minkum munkara. Ya. Kan? Sesiapa yang melihat kemungkaran, man ra'a minkum munkaran fa yughayyirhu bi yadihi. Nabi suruh cegah dengan tangan, kalau tak mampu dengan lidah, tak mampu dengan dengan jiwa. Itulah selama-lama iman. Itu hadis yang kita biasa baca lah. Ustaz-ustaz kita duk sentiasa baca. Maka, mencegah kepada kemungkaran, mengajak kepada kebaikan itu dalam hadis. Abu Zar disebut oleh Nabi sebagai satu sadaqah. Wa amri bil ma'rufi sadaqah, wa nahi na'an mungkari So, itu adalah satu benda yang baik. Dan Nabi SAW tak membenarkan kita untuk menzahirkan maksiat. Maksudnya, buat maksiat adalah satu dosa, menzahirkan maksiat juga adalah satu kesalahan. Yeah. Kan? Maksudnya, Nabi SAW tak suka orang yang nak buat maksiat Nabi tak suka orang buat maksiat yeah. Nabi juga tak suka orang yang buat maksiat Mempamerkan maksiat Dan Nabi SAW suruh kita cegah kemungkaran Apabila kita melihatnya Menunjukkan environment umat Islam Nabi nak environment umat Islam Environment yang bersih daripada maksiat Kenapa? Kerana manusia akan terkesan dengan sesuatu yang menjadi norm pada hidupnya mm -hmm. Yang kita panggil normalisasi yeah, Kadang-kadang yeah. ha? sebab uh, isteri anak dia cikgu kan sekolah anda kadang-kadang ada anak-anak ini -anak disebut kadang-kadang anak-anak yang cakapnya kasar hmm kan macam mana cakap boleh kasar mungkin persekitaran dia cakap kasar kan mungkin persekitaran dia cakap benda-benda yang uh, tak over -over elok so dia terikut dan dia benda rasa benda tu biasa sebab itu Nabi sallam suruh kita berkawan dengan jalis si saleh ya. kan orang yang baik nabi tak bagi kita duduk dengan jalis su orang yang jahat dan nabi gambarkan orang yang jahat ni seperti nafiqul cair kan orang yang meniup api nanti akan terkena bau kan, dan sebagainya so nabi sangat menjaga environment tapi dalam satu sudut nabi tak bagi kita tajassus betul wala tajassasu nabi kata jangan dalam Quran pun disebutkan wala tajassasu kamu jangan mencari-cari sesuatu yang tersembunyi, aib yang tersembunyi. Kenapa? Kerana kalau kita dok mencari-cari ni, pertama kita akan mulakan dengan suudzan. Hmm. Kan? Isyani bukatira minadhzan fa inna ba'dhu dhanni ism. Kan? Jauhi uh, sangkaan. Jauhi bersangka-sangka. Kerana uh, okay. sebahagian daripada sangkaan itu adalah dosa. Uh, jadi sebab tu ayat quran tadi kata apa? Disebut, disebut dulu jangan bersangka-sangka. Hmm. Sebahagian daripada sangkaan dosa. Walau terjasa. Yes. Jangan kamu mencari-cari uh, kesalahan yang yes. tersembunyi. Ayat I yang mean, tersembunyi. Kenapa? Kerana ayat tu sangat seimbang. Kita tak akan cari yang tersembunyi. Melainkan kita akan mulakan dengan sangkaan buruk dulu. Sangkaan buruk adalah satu kesalahan. Ya. Yes. Kan? Tapi dia ada satu keadaan di mana kita dibenarkan. Iaitu apabila munculnya petanda-petanda yang membina yang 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 boleh terbina pada kita itu zanul ghalib. Mm hmm. Zanul ghalib ni maksudnya sangkaan yang kuat yang berbukti kan untuk kita buktikan kerana ada beberapa petanda petunjuk yang kuat menunjuk, menunjukkan demikian dan pada ketika itu dibenarkan. Ini disebut oleh para ulama dalam dalam kitab-kitab apa fiqh dia kata dibenarkan untuk kita apa ni mencari apabila ada petunjuk sebab itu dulu kan pernah disebut Jabat Agama buat apa nak bagi ketuk-ketuk. Yeah. Kecuali kalau orang nampak. Uh -huh. Orang nampak ada orang call. Saya nampak ada orang buat maksiat dalam bilik ni. Betul awak nampak? Betul saya nampak. Then baru kita boleh ni. Mm -hmm. Terutama dalam bab sariqah dan juga bab zina. Kan. Kita sebagai ayah, sebagai suami memanglah kita ada kecemburuan yang tinggi lah masalah ni. Tapi kalau benda tu tiba-tiba datang tanpa ada penyebab, kita tak disuruh untuk tajasus. Ya. Yeah. Kan anak kita ada privasi dia. Takut-takut dia tak buat apa-apa. Kita pergi tajam. Sudah nampak benda yang tak sepatutnya yeah. kita nampak. Saja-saja tak ada. Saja-saja tak ada pasal apa. Dan boleh mengeruhkan hubungan. suami so, isteri bila ditajasus oleh suami dia akan dia akan nampak suami tak percaya kat dia. Tapi kalau ada petunjuk dan bukti, hmm. orang nampak dan orang bagi tahu kat kita, pada ketika itu adalah alasan. Ha, pada ketika itu ada alasan lah, sebab orang dah orang dah mula bercakap. Jadi pada ketika itu tak salah kerana zina ni dia ada hak pada wali. Dan dia ada mudarat pada budak perempuan. Yeah. Kan budak perempuan apabila sekali aja diperlakukan dengan zina, maka dia, keadaan fizikal dia tak sama dah sebelum tu. Kerana yeah. ada dia macam lelaki tak kisahlah kan, kau yeah. mana pun dia samanya. Tapi perempuan ni dia ada dia ada kesan pada dia. Yeah, yeah, ha, jadi bagaimana kalau dalam isu tajassus ini kita kena kita kena pergi case by case lah. Mm -hmm. Dalam keadaan yang biasa-biasa kita dilarang. Okey, faham. Tanpa sebab. Tapi kalau ada petunjuk amarat dipanggil amarat wal qara'in, ada petunjuk, ada orang bagi tahu, ada bukti. Kita nak pastikan dan pada ketika itu taklah menjadi satu kesalahan bagi orang yang ada ya, ya, wali, suami, kan, uh, pencegah maksiat di hmm. apa pejabat agama. Kalau ada bukti, ada saksi, proceed.